Iya, Indra Mahkota. Terima kasih, Datuk Yang Ditua. Mayros ini telah pun ditubuhkan daripada tahun 2007. Bermakna sudah tahun kelima penubuhan institut ini. Dan apakah yang perlu disegerakan sangat untuk menubuhkan atau membawa satu rang undang-undang untuk penubuhan institut ini, kerana fungsi institut ini telah ada daripada 5 tahun yang lalu, dan Timbalan Menteri menyebut tadi sepanjang 5 tahun hanya 186 kajian yang dibuat berkenaan dengan keselamatan atau kemalangan jalan raya. Adakah kerana kita nak luluskan rang undang-undang ini memberi kapasiti yang lebih kepada MIROS ini untuk menghasilkan lebih banyak kajian ataupun berubah bentuk fungsi MIROS ini? Sebab nampaknya perkara ini sangat perlu disegerakan, Datuk Yang Ditua. Mesti ada satu yang sangat signifikan, bukan sekadar nak mengubah fungsi dan entiti dia. Saya nampak tidak ada perubahan apa-apa pun, sebab perkara ini telah lama berjalan dan fungsinya pun tidak banyak dari segi mengubah keadaan ataupun memberi maklum balas. Agak-agak sama itu saya katakan dalam lingkungan kajian yang dilaksanakan. Walaupun bagaimanapun, berdasarkan kepada semakan saya, tahun 2009-2010 ada dua kali Kementerian Pengangkutan telah memberi peruntukan kepada MIROS. Namun dalam tahun 2012 ini tak ada langsung, dah dikeluarkan langsung, tidak ada butiran berkenaan MIROS lagi dalam Kementerian Pengangkutan, terutama bawah B28, langsung tidak ada. Dan saya nak tahu dari segi selama 2 tahun ke belakang ini, dari sumber manakah MIROS ini mentadbir atau menjalankan aktiviti institut ini? Dan sekiranya ada keadaan yang perlu dibaiki, kita tidak menghalang, kita tidak mengatakan perkara ini langsung tidak boleh dipertimbang atau diluluskan. Cuma saya nak katakan antara bab yang besar adalah untuk Terima kasih Tuan Speaker, dan terima kasih kepada Indra Mahkota. Saya suka menarik perhatian Indra Mahkota kepada section 6 di sini, iaitu ditunjukkan kepada kita tujuan-tujuan untuk akta ini. The crux of the section 6 ialah katakan untuk research untuk upgrade jalan raya kita, dan isu-isu yang lain dibangkitkan di bawah section 6A sehingga section 6M. Tetapi saya suka tanya satu soalan kepada Yang Berhormat Indra Mahkota, minta perhatian, menarik perhatian Indra Mahkota kepada section 38. Saya tidak boleh masuk akal di section 38. Kenapa kita membagi, kita buat satu institut untuk research, kenapa kita membagi peluang untuk investment? This is where when we make laws like this, when we have issue-issue macam isu lembu di Gemas Negeri Sembilan. You see, you must be watertight in your investment, in your undang-undang. Ini can give you banyak-banyak salah guna kuasa untuk pihak-pihak yang berkenan. Adakah Indra Mahkota setuju dengan kandungan di bawah Seksyen 38 dalam rang undang-undang ini? Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih. Saya tak setuju dengan kandungan itu. Saya tidak setuju dengan seremban. Saya rasa seremban tajam sikit hari ini. Tajam dari segi pemerhatian dia. Bagus. Sepanjang saya katakan tadi, antara tujuan penubuhan ataupun
pembentangan undang-undang ini nampak gaya tidak tidak lebih daripada tujuan untuk melantik beberapa jawatan-jawatan baru dalam lembaga, dan sudah tentu ini diterangkan oleh menteri, Timbalan Menteri tadi, hasrat untuk meluluskan juga undang-undang ini kerana undang-undang ini memberi kuasa untuk pelantikan-pelantikan jawatan-jawatan dan juga memberi kuasa-kuasa tertentu, termasuk yang Seremban bangkitkan tadi itu untuk tujuan pelaburan dan sebagainya. Ini satu pengamatan yang agak baik, dan saya rasa ini melangkaui daripada fungsi asal MIROS ini. Iyalah, kalau MIROS pun nak buat pelaburan, jadi tak adalah MIROS lagi tu jadi dia kata fungsi pelaburan ni nak cari untung, dan tak jauh beza dah dengan pelaburan yang YB Seremban kata tadi dalam lembu tadi kan, lebih kurang sama lah tu. Jadi tidak haruslah perkara itu berulang. Saya rasa walaupun kita tidak kata atau tidak mensyaki perkara sedemikian, tapi kita boleh elakkan daripada beri sangkaan yang tidak baik. Dan saya kata tadi, Datuk Dewan Ketua, peruntukan itu sebenarnya tidak ada dalam 2012 ini, memang tidak ada. Ini bermakna sekiranya raun undang-undang ini tidak diluluskan, maka maknanya institut yang sedia ada MIROS ini jawabnya lingkuplah, sebab tidak ada peruntukan. Maknanya kementerian tidak bersedia pun memberi atau meminta apa-apa peruntukan di bawah Kementerian Pengangkutan untuk membiayai penyelidikan MIROS ini. Sekiranya tak raun undang-undang ini tidak diluluskan, saya tak tahu apa nasib kaki tangan yang ada 50 orang lebih pada MIROS ini. Dan sekaligus saya nak tanya, saya semak ada satu kertas secut laporan tahunan yang dikemukakan pada Dewan dalam berkenaan dengan MIROS. Ada satu laporan lengkap dah 2 tahun katanya dikemukakan. Kalau diteliti, pada tahun 2009 tunai di tangan pun ada baik juga, Datuk Dewan Ketua, ada lebih kurang 10 juta. Dan keseluruhan yang ada di tangan dan di bank, di jumlah akhirnya pada tahun lepas saja lebih kurang 20 juta lebih. Ini ada laporan muka surat 78 ada dengan saya. Tetapi tahun terakhir semasa dibentangkan ni, kerugian dia agak mendadak. Kerugian, maknanya MIROS ni telah mengalami kekurangan tunai bersih sehingga negatif 4 juta. Daripada dulunya ada 10 juta sehingga negatif. Bermakna dalam setahun saja MIROS telah tidak berjaya mengekalkan prestasi kewangan mereka pada tahap yang menasabah, sehingga sekarang menjadi negatif, hampir negatif 5 juta ringgit. Dan apabila undang-undang nak membawa masuk undang-undang penubuhan institut penyelidikan keselamatan itu, MIROS ini, membayangkan bahawa terpaksa dibawa undang-undang ini kerana kedudukan MIROS ini terlalu tenat. Tunai di tangan negatif 5 juta lebih. Ini ada dalam laporan kewangan. Dan ada perkara-perkara yang terkandung dalam laporan ini juga, di antaranya selain daripada membuat penyelidikan keselamatan jalan raya, ada banyaklah kursus-kursus. Tapi kursus kahwin pun ada dalam ni. Ada kursus perkahwinan yang dianjurkan oleh MIROS, mungkin untuk kaki tangan, tapi saya rasa tak payahlah masukkan dalam buku laporan. Kursus perkahwinan MIROS. Lepas tu kedudukan kewangan negatif hampir 5 juta ringgit. Sebab itu membayangkan bahawa nak bawa undang-undang ni agak tergesa-gesa. Saya rasa banyak lagi perkara yang lebih mustahak. Kalaupun tak bawa undang-undang berkenaan dengan MIROS ni, kekalkan peranan MIROS sedia ada, saya rasa tidaklah mendatangkan apa-apa kepentingan. Tetapi bila dibawa cadangan ni, kita terpaksa teliti daripada segenap aspek dan terjumpalah perkara yang macam ni. Saya fikir ada satu perkara yang barangkali Timbalan Menteri atau Menteri atau Kementerian atau Kerajaan saja yang mengetahui. Apa sebenarnya motif? Dari sudut
dari sudut emergensinya dengan izin, dari sudut kesegeraannya, saya rasa tak ada nampak sangat, tidak ada. Dan jaminan untuk mengatakan Mayros boleh memberikan syur atau cadangan sehingga membawa kepada kebaikan ataupun segera apa ni membawa perubahan tu agak jauh. Terima kasih Dato' Speaker. Indra Mahkota, saya ingin bertanya Indra Mahkota. Saya juga melihat ada terlalu tergesa-gesa rak undang-undang ni dibawa. Malah kalau kita tengok dalam kes untuk membuat kajian pula, adakah kementerian seharusnya tidak mewujudkan institut tetapi meletakkan tanggungjawab ini untuk buat penyelidikan ini sama ada di bawah SPAD yang kita baru lulus ataupun buat satu jabatan di bawah kementerian sendiri, jabatan yang khusus untuk buat penyelidikan? Kerana dalam rak undang-undang ini dilihat bahawa Mayros juga akan outsourcekan researchnya, boleh outsource kepada orang lain. Jadi apa kata kalau sekiranya duit yang kita nak belanja nak maintain Mayros ni, yang sekarang ni dah ada 100 lebih kaki tangan tak masuk di lembaga pengarah lagi, Leo, duit ini mungkin kita boleh outsourcekan kepada universiti buat research, dan finding research itu boleh dilihat oleh sama ada SPAD ataupun Kementerian Pengangkutan, dan ini sekaligus akan mengelak daripada kerajaan menanggung beban kewangan untuk satu masa yang panjang. Apa pendapat Indra Mahkota tentang hal ini? Terima kasih Sungai Petani. Saya rasa kerajaan takut idea Sungai Petani itu datang dulu, jadi dia bawa dulu untuk buat rana undang ni supaya idea yang berhormat itu dah ke belakang, maknanya rana undang ni telah pun diluluskan. Saya dulu rasa begitu, sebab apa yang diberitahu oleh, disebut oleh Sungai Petani tadi, memang betul. Sekiranya kita outsource, kita bagi pada institusi pendidikan, banyak dalam negara kita, IPT dengan IPTS ini berpuluh-puluh. Saya rasa perkara ini lebih baik dan lebih tertumpu kepada aspek yang kita nak datangkan kebaikan kepada orang ramai ataupun kepada masyarakat. Sebagai contoh, saya bersetuju dengan Sungai Petani. Sebagai contoh, kalau ada sekarang ni ada 100 orang atau kita nak pertingkatkan lagi kapasiti, kemudian tadi diberitahu dalam laporan ini juga kata ada 186 kajian yang dibuat. Tapi takkanlah ada, tak mungkin Mayros tidak boleh mengagak perlu ada satu kajian berkenaan keselamatan jalan raya yang perlu didesak kepada kerajaan supaya membaiki. Takkan tak nampak highway kita ada setengah tu beralun macam ulat kena palu? Takkan tak tahu? Takkanlah Mayros tak terfikir yang nak pergi ke sebahagian daripada jalan raya di Sarawak, kawasan pendalaman di Sabah dan sebagainya untuk buat kajian? Tak payah buat kajian, tengok mungkin tahu. Kalau lalu kat situ, kalau melebihi hak laju, jawab dia masuk longkang, masuk dalam semak. Sebab keadaan jalan raya yang dikatakan jalan raya itu memang tidak menepati ciri-ciri keselamatan. Tadi rakan daripada Kapit menyebut, kita pun kebetulan kita pernah pergi ke sana. Memang betul, dikata Trans Borneo Highway. Sebenarnya bukan highway. Dua carriageway, highway apa kan? Bertembung dengan lori je, tunggu sampai 60 minit, 70 minit, sejam lebih beratur kerana nak melalui dan melepasi. Jadi takkanlah Mayros secara logiknya tak boleh nampak perkara ni perlu disegerakan dalam laporan. Sebenarnya tak payah pergi pun tak apa, minta feedback daripada rakyat, daripada Kapit pun boleh apa ni dimasukkan dalam laporan Mayros ini. Itu penting kerana jumlah kemalangan, jumlah ketidakselesaan dan sebagainya meningkat, terutama dalam musim perayaan. Ini diketahui secara umum, tidak perlu ada kajian pun. Tidak perlu ada kajian. Tengok statistik laporan kemalangan jalan raya oleh Polis Diraja Malaysia bahagian trafik, kita sudah tahu peningkatan dia 15%, 20%. Di jalan bandaran sekian, di jalan lebuh raya sekian, di jalan apa ni jalan negeri sekian. Ini saya rasa 186 kajian ini, saya pun tak tahu bentuk macam mana. Kali menteri boleh beritahu apakah sebenarnya beza di antara laporan biasa dengan laporan dikemukakan oleh Mayros yang kata 186. Dan Sungai Petani memberi cadangan tadi, memberikan pandangan bahawa
adakah kita semata-mata nak tunjukkan kita ni menepati standard, standard macam standard tertentu, standard antarabangsa ke, yang kita ni ada satu institute yang perlu diperbadankan, ada dengan ahli lembaga pengarahnya tertentu, dengan kuasanya, dengan perlindungan undang-undangnya, dengan kekebalannya, dengan fungsi organisasinya, kerana nak memenuhi kehendak ataupun standard antarabangsa. Kita kata kita ada NCAP, kita ada MyVet, kerana ni semua nak memenuhi standard antarabangsa. Tapi apa yang berlaku secara realitinya di jalan raya? Kemalangan pun begitu juga, keselesaan pemanduan begitu juga, road safety standard dengan izin begitu juga. Dan yang mustahak, teguran untuk segera membaiki laluan atau jaluran atau kemudahan secara fizikal nampak gaya tidak juga diendahkan. Saya tadi sebut pada Timbalan Menteri Kerja Raya, saya sebut, dan saya rasa beliau seorang yang sangat memahami dan sangat meneliti tentang perkara ini, juga berasa sedih. Kadar jalan raya di kebanyakan 80% laluan-laluan utama, tolak saja lebuh raya, semuanya keadaan dan terdesak sekarang untuk dipertingkatkan mutu dia, kerana sumber kewangan, katanya sumber kewangan kerajaan telah pun tidak mencukupi dan sebagainya, kenaikan kos. Indra Mugada sikit, semua. Terima kasih Indra Mugada, terima kasih Tuan Speaker. Saya juga menyokong apa yang disebut oleh Indra Mugada. Antara lain, Institut Pendidikan ini bermula 3 Januari 2007. Sudah tentulah mempunyai 186 kajian dibuat dalam tempoh 5 tahun. Cumanya kita tanya kementerian, Indra Mahkota, berapa banyak kajian ini telah terima pakai oleh kementerian? Sebab antara lain, saya dapat jawapan hari ini daripada kawasan saya ni, Gurun ke Jeniang. Jalan pengaduan yang kita dah buat seringkali dalam parlimen ini untuk matahuan Yang Berhormat Indra Mahkota, akhirnya kementerian hanya mampu ambil tindakan kat kontraktor. Apakah lebuh raya ini langsung telah pun dibuat kajian oleh Myros, kemudian didiam begitu saja? Ini bagi pandangan saya kata, sebab kita melihat seolah kajian yang dibuat, ratusan kajian ini langsung tidak dipeduli mengkali oleh pihak kementerian. Mohon jawab. Bagi kali kelemahan tu mungkin digunakan untuk Kementerian Kasa, perlu diperbadankan kerana suara mereka tidak didengari, barangkali laporan mereka itu ditolak ke tepi. Kalau begini asasnya, saya rasa ini adalah satu keadaan yang sangat malang. Kalau 186 kajian Myros ni menepati standard antarabangsa, menepati finding yang cukup baik untuk mengubah ataupun untuk membawa kepada, orang kata, menyelamatkan nyawa, harta benda kerana mengelakkan kemalangan, diikuti, saya rasa tidak akan berlaku peningkatan ini kerana standard antarabangsa dipenuhi. Perbelanjaan pun kita peruntukkan, dan sekarang kita nak tukar status Myros ni kepada satu bentuk yang lebih orang kata lebih baik, lebih mantap berdasarkan undang-undang dan juga peraturan yang memberi mereka kuasa. Kita nak perbadankan melalui undang-undang. Tetapi sekali lagi, apakah jaminan dia yang laporan Myros ni akan digunakan oleh apa ni kerajaan ataupun kementerian? Saya tidak rasa Myros berani untuk desak supaya pihak penguasa atau pentadbir pengusaha lebuh raya, konten apa ni, konsesi konsesioner lebuh raya untuk mematuhi saranan mereka. Saya tidak rasa. Saya tidak rasa. Kalau setakat berdasarkan kepada finding yang mengikut standard antarabangsa sebagai jaminan, saya tidak rasa begitu. Dan sekarang kita nak perbadankan dia dalam 60 perkara yang diletakkan sini, tak ada satu pun. Tidak ada satu pun perkara daripada 1 sehingga 60 yang meletakkan syarat atau jaminan, memberi gambaran jaminan laporan daripada daripada lembaga ini akan diterima oleh pihak kementerian, baik kementerian-kementerian lain yang bersangkutan. Paling tidak dikata ini tak ada kena-mengena dengan pengangkutan, kerja raya yang terlibat kerana buat jalan raya ni, apa ni, kementerian yang lain barangkali. Dan 60 perkara ni pula, satu pun tidak ada yang meletakkan dengan terang bahawa adanya kerjasama erat kementerian-kementerian yang lain yang bersangkutan untuk tujuan
peningkatan mutu ataupun mengelakkan kejadian-kejadian yang bersangkutan dengan hal jalan raya ini. Datuk yang bertua, yang membimbangkan saya, bukan membimbang, yang menarik perhatian saya pertama ialah bukan pertama, yang ketiga bang kali ialah laporan kelima, empat lima ialah lebih kurang, tentang laporan yang diedarkan kepada kita, yang saya merasakan pada tafsiran saya ada percanggahan yang agak ketara dari segi Myros yang telah pun beroperasi, yang telah berada selama 5 tahun dengan Rauna Undang 2012 yang kita bawa, walaupun menyentuh tentang benda yang sama, fungsi yang sama, tetapi ada agak pertentangan yang jelas jugalah. Maknanya saya meletakkan bahawa Rauna Undang ini tidak lebih memberi satu baju dan solekan yang lebih sedikit kepada bentuk yang asal. Jadi saya rasa buat pertama kalinya saya merasa undang-undang ini tidak perlu, dan saya mohon untuk menolak undang-undang ini kerana ada 2-3 perkara lain yang saya akan bangkitkan dalam dalam peringkat jawatan kuasa, kerana saya telah meneliti ada beberapa perkara yang mustahak. Sebagai contoh, kalau diizinkan Tuan Dewan Pertua, saya nak sebut berkenaan dengan kumpulan wang amanah pengangkutan awam yang menyentuh juga dalam perkara 32. Timbalan Menteri boleh buat persediaan ataupun penipuan kerajaan boleh buat persediaan, kerana saya akan bangkitkan perkara ini. Saya tidak mahu mengulangi masalah apabila soalan itu timbul kita jadi bergaduh. Niat kita bukan untuk menimbulkan pertengkaran di sini, tapi saya rasa boleh buat persediaan dulu untuk cari maklumat berkenaan kumpulan wang amanah pengangkutan awam yang ada dalam peruntukan belanjawan setiap tahun Datuk Yang Pertua, yang jumlah keseluruhannya 1.119 bilion yang sekarang tinggal, yang terakhir ini tinggal 839. Saya nak tanya di peringkat jawatan kuasa nanti berkenaan dengan kumpulan wang ini, yang juga disebut rang undang-undang ini akan memperguna pakai daripada peruntukan wang yang saya sebutkan tadi, iaitu kumpulan wang amanah pengangkutan awam. Terima kasih Datuk Yang Pertua.